Assalamualaikum warahmatullahi. Ini kita saksikan bagaimana keadaan angin ribut yang sedang menghala ke tanah Melayu. Sama-samalah kita doakan supaya umat Islam Nusantara, khususnya di semenanjung Malaysia ni, terhindar daripada angin taufan yang menuju ke pantai timur, biar dia patah kembali atau naik ke sempadan Thailand. Sama-samalah berdoa agar keselamatan umat Islam. Maupun di Jawa, keadaan begitu teruk cuacanya, termasuk benua Australia yang panas melampau. Dan lihatlah bagaimana keadaan cuaca di Jepun, dipukul ribut, angin sejuk, hujan dan ribut peti. Inilah tanda-tanda yang Allah tunjukkan kepada kita supaya jadikan iktibar, tinggalkan amal, jangan putus doa supaya Allah lindungkan umat Islam akhir zaman, insya-Allah.